Bukan sahaja pergerakan fizikal terbatas, malah punca pendapatan turut terjejas. Itu yang dialami golongan orang kurang upaya OKU yang turut terkesan dengan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Justru masyarakat disaran memberi perhatian dan menyalurkan bantuan. Ketua Pakar Kaunseling OKU Universiti Malaya, Dr. Ahmad Syamsuri Muhammad, sepanjang PKP, golongan OKU menerima bekalan makanan berterusan daripada pelbagai agensi serta khidmat psikologi daripada pakar kaunseling menerusi talian kasih. Namun mereka juga memerlukan perhatian dan boleh dibantu pelbagai pihak dalam aspek yang lain. Terutamanya contoh seperti OKU penglihatan yang bekerja sebagai juru urut contohnya. Jadi mereka tidak, bila tidak bekerja mereka tidak ada pendapatan. Okay, dan bila selepas PKPB ini pun mungkin mereka yang bekerja sebagai juru urut tidak dapat mencari pendapatan. Jadi itu memang akan menjejaskan mereka lah. Jika anda boleh bantu sila bantulah. Sebab OKU merupakan salah satu golongan yang terdedah kepada COVID-19 dan perlu dilindungi. Beliau ditemui selepas menjadi panel Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri.